Jangan gerak! Ada apa ni? Apa yang awak buat tadi? Hanya main Honor of Kings dengan kawan saya dan mendapat 3 kali pembunuhan berturut dan musnahkan sebuah menara. Hah? Bukankah membantu susah? Kenapa kau boleh main tu? Honor of Kings sangat mesra untuk para pemain baru dan perlawanan hanya ambil 10 minit je. Korang tak nak cuba ke? Main secara percuma. Dia satu-satu pakai timbang. Pakai timbang.